Salam sejahtera, berita tergempar hari ini dipetik dari Sinar Harian. RM 2.28 bilion milik 1MDB dipindah ke akaun Najib, kata saksi. Kuala Lumpur, bekas pengarabukan eksekutif 1MDB Tan Sri Ismi Ismail memberitahu Mahkamah Tinggi di sini bahwa wang RM 2.28 bilion milik syarikat 1MDB dipindahkan ke akaun pribadi Datuk Seri Najib Razak. Saksi ke-13 dalam prosiding kes rasuah dan pengubahan wang haram, dana RM 2.3 bilion milik 1MDB membabitkan bekas Perdana Menteri itu mengesahkan perkara berkenaan ketika dirujuk carta aliran jejak wang daripada 1MDB. Ia didakwa melalui beberapa syarikat dan individu sebelum berakhir dalam akaun pribadi Najib dengan nomor akaun berakhir 694 dan 880. Ismi turut dirujuk carta jejak aliran wang ES 700 juta dolar daripada dana projek usaha sama 1MDB dan Petro Saudi International Limited berpangkalan di Abu Dhabi.